Okey, baik. Para pelajar, good evening to everyone. Selamat petang semua ya. Harap semua sihat hari ni. All of you are good. In good health. I don't, when you are coming here to exam, you get sick. Try to keep yourself healthy. Cuba badan tu sihat. Tak mau bila dah dekat dengan periksa ni, kita jadi uh, apa sakit pula. Okay, right. So we continue our topic today. Kita sambung ya. Kita we are in polymerization. Kita di bawah topik polymer. So today we are going to continue with latex. Kita akan sambung dengan latex. Okay, latex ni saya dah pernah cakap. Latex ni sebenarnya is natural rubber. Sebenarnya getah asli. Latex datang daripada getah asli. Atau getah asli datang daripada latex. Vice versa. It's the same thing. Benda yang sama. Okay, latex ni kamu jumpa dekat mana? Kamu jumpa dekat getah, pokok getah. You get it from the rubber tree. You go to any estate, kampung-kampung, kamu boleh nampak banyak pokok getah kat situ lagi orang ambil getah tu. That getah in real English, in real chemistry, we call it as latex. Nama sebenarnya adalah latex. Nama sebenarnya adalah latex. So what you need to know for latex? Apa yang pelajar kena tahu untuk latex dalam peperiksaan? Latex ni antara satu topik that students love to answer. Pelajar suka jawab dia benda sebab benda ni senang. Sebab benda ni senang, cuma bila nak jawab tu dia boleh jadi keliru sedikit. So I'm gonna teach you how to not get confused with that. Okay, so first thing first, kamu kena faham what is coagulation of latex. Bahasa Melayunya, apa itu penggumpalan latex. Okay, what is latex? Okay, latex ni bila kita ambil daripada pokok getah, sekejap saya lukis tak? Saya tak lukis kat sini. Okay, pokok getah tu macam ni. The rubber tree is like this, something like this. Lepas tu dia akan letak, dia akan hiris lah. Dia akan score, gunakan satu pisau tu, dia akan score. Dia akan score nanti latex ni akan mulalah dia terkeluar. Lepas tu orangnya akan pasang satu tin warna kelabu lah. Normally it's a grey colour tin. Dia akan ikat dekat tepi pokok getah tu. Nanti paginya bila dia orang sampai akan ada liquid. Akan ada, bukan liquid, satu solid, white solid. You can see a white solid. Kamu boleh nampak satu pepejal yang berwarna putih. Pepejal ni kita panggil sebagai latex. This solid or liquid we call it as latex. Dia awal-awal benda ni sebenarnya cecair. Initially when it comes out from the tree, bila dia keluar dari apa orang kata dari pokok ni, dia sebenarnya cecair. Cecair itu dibiarkan semalaman, it's left overnight, then it becomes a solid. Dia menjadi pepejal putih. That process we call it as coagulation. Proses tu kita panggil dia sebagai proses pergumpalan. So if they ask you definition, apakah maksud ini sistem ini? A process to let rubber molecules in latex to stick together to form a white solid. Awal-awalnya latex ni warna, liquid, cecair. Then it becomes solid. Dia tukar jadi solid. Adalah proses di mana membiarkan molekul-molekul getah dalam latex untuk cantum membentuk satu pepejal putih. They will combine menjadi satu pepejal putih. White solid. So this is actually what happens. Okay. Bila latex ni daripada pokok latex, dari pokok getah from a rubber tree, it is in liquid. Kita panggil dia sebagai rubber milk, susu getah. Latex we call it as susu getah. Susu getah. Rubber milk. This rubber milk, you leave it overnight. You tak buat apa-apa, you biarkan je dalam udara. Apa yang akan berlaku? Coagulation. Penggumpalan akan berlaku, causing the latex to become coagulated. Liquid change to solid. Menyebabkan latex tergumpal, menukarkan latex yang cecair awal-awal tukar jadi pepejal putih. Tukar jadi pepejal putih. So here you are learning apa yang sedang berlaku dalam kimia. Kamu belajar apa yang sedang berlaku, macam mana suatu bahan yang dia cecair awal-awal tiba-tiba je boleh tukar jadi pepejal. Awal-awal cecair boleh tukar jadi pepejal. That is what you are going to learn. Saya harap pelajar boleh faham. Okay, so now we are going into the process. Okay, dalam latex ni terdapat banyak molekul getah. Okay, in latex there are a lot of rubber molecules. Kita dah belajar rubber ni sebenarnya satu polymer. It's a type of a polymer. It's a type of a polymer. Adalah sejenis polymer. Jadi
dalam latex ni ada banyak molekul-molekul getah. There are a lot of rubber molecule. This rubber molecule, saya tak panggil polymer, saya tak tulis polymer, saya tulis apa? Rubber molecule. So apa yang pelajar kena faham? Rubber molecule, it consists of the rubber polymers. It consists of the rubber polymers surrounding by a protein membrane. Molekul getah ni dia terdiri daripada polimer getah. Rubber polymer getah yang disaluti, which is surrounded by a protein membrane. Which is surrounded by a protein membrane. This whole thing kita panggil dia sebagai molekul getah, rubber molecule. Rubber molecule ni dalam latex ada banyak rubber molecule. Setiap satu rubber molecule, each rubber molecule consists of a rubber polymer. Consists of a rubber polymer which is surrounded by a protein membrane yang dikelilingi oleh membrane protein. This is how latex is. So latex, dalam latex ada banyak molekul getah dan setiap molekul getah ni terdiri daripada molekul polimer yang disaluti or surrounded by a protein membrane, oleh satu membrane protein. Ini benda pertama yang kita akan belajar apa yang berlaku pada benda ni. How it coagulates, we will learn what is happening to the rubber molecule. Apa yang berlaku pada molekul getah ni. So kena tahu dulu. Latex, banyak molekul rubber. Setiap molekul rubber ada satu polimer polimer getah yang dikelilingi oleh protein. Okay, so this is how the structure. Ini adalah struktur latex. Okey, kita sambung ya. So, dalam kimia untuk SPM, pelajar kena tahu 3 senario. Di mana penggumpalan berlaku ke tidak, atau berlaku dengan cepat, atau berlaku dengan perlahan. Atau tak berlaku langsung. That is what you need. 3 scenarios that you need to know. 1, when latex is exposed to air. Bila latex terdedah kepada udara. Itu yang benda pertama yang pelajar kena tahulah. The first thing. Yang kedua, bila kita tambahkan asid ke dalam latex. When we add acids into latex, apa yang terjadi? What happens? Then, if we add acid, then the next thing, obviously, alkali lah. Bila kita tambahkan alkali ke dalam latex, apa yang akan berlaku? Ini yang pelajar kena mahir tahu. Kena tahu lagi, akan tanya any 3 of this situation boleh ditanya dalam peperiksaan. Can be asked in your SPM exam. Okay, so we go one by one. First, when it is exposed to air. When latex is exposed to air. Apabila latex ni terdedah kepada udara, apa yang berlaku? So, kena dengar betul-betul. When exposed to air, latex coagulates naturally. Apabila terdedah kepada udara, latex akan terkumpal secara semula. Jadi, kita tidak perlu letak apa-apa. We don't need to put any sort of chemical into latex for it to coagulate. When you just leave it overnight, kamu biarkan je macam tu, dia akan terkumpal dengan sendiri. It will change to solid within a few hours. Contoh saya letak sini, latex, kamu biar je dalam udara, apa yang berlaku, dia akan tukar jadi pepejal. It will change into latex solid. Secara semula jadi. Tak perlu letak apa-apa. Tak payah letak apa-apa. So what is actually happening? Itu yang pelajar kena tahu. Itu yang akan ditanya dalam peperiksaan. So saya dah buat lukisan sikit untuk kamu faham sikit lah. Okay. First thing that you need to know, membrane, kita tahu molekul getah, rubber molecule, they are surrounded by membranes, protein membrane. Disekelilingi oleh membrane protein. This membrane is negatively charged. Membrane ni dia bercharge negatif. Jadi disebabkan dia bercharge negatif, apa yang berlaku? Setiap molekul ni akan menolak antara satu sama. They will start to repel to each other. So that's the first point you need to know. Protein membranes are negatively charged. Rubber molecules repel each other. Membrane protein bercharge negatif. Molekul getah ditolak apabila didekati antara satu sama lain. Okay, jadi bila kita biarkan benda ni dekat udara, when we leave it to air, what happen? Dalam udara ni ada bakteria. In the air, there is a certain bacteria. This bacteria akan masuk ke dalam latex. It will enter the latex and it will produce lactic acid. Bakteria ni akan masuk ke dalam latex yang akan menghasilkan asid lactic.
Inilah markah kamu. Inilah markah kamu. It will produce lactic acid. Lactic acid ni, kalau namanya acid, apa yang kita belajar masa tingkatan 4, dia akan menghasilkan ion hydrogen. Dia akan menghasilkan ion hydrogen. Hydrogen ions will be produced. So, pelajar boleh tengok, membrane tu bercharge negatif. Lepas tu, asid yang dihasilkan oleh bakteria, it is positively charged. It's positive. Bercharge positif. So, positif negatif dia akan dineutralkan. So, the hydrogen ion within the acid will neutralize the protein membrane. Akan meneutralkan membrane protein. Akan meneutralkan membrane protein. Bila dah neutral, you tengok sini gambar raja yang kedua, gambar raja yang ketiga, dah tak ada charge. No. Kenapa dah tak ada charge? Sebab dah neutral. Hydrogen dah neutralkan semua charge. The hydrogen has already neutralized all the charges. So there's no charge. It's a neutral membrane. Apabila dia neutral, bila dia bertembung, apa akan berlaku? The membranes are broken. Membrane itu pecah. Bila membrane itu pecah, apa yang berlaku? Membrane dah pecah, the rubber molecules, rubber polymers are exposed. Polymer getah ni semua dia terdedah antara satu sama lain. Dan apa yang berlaku? Polymer-polymer getah akan bergabung. The rubber polymers will combine and this causes latex to coagulate. Ini menyebabkan latex untuk menggumpal. Ini berlaku secara semula jadi tanpa kita letakkan apa-apa bahan dalam tu. Automatically happens.